di tempat ini. Untuk memulakan kebaktian kita pada pagi ini, mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, kami bersyukur sekali lagi atas segala kebaikan yang telah kami terima daripada kemurahan. Dan pagi ini kami bersyukur karena dapat datang satu kali lagi untuk menerima berkat-Mu, janji-janji-Mu, dan serta menyembah-Mu dan meninggikan nama-Mu di tempat ini. Tuhan, kami menjemput Roh-Mu, Roh Kudus-Mu untuk bersama kami dan mengurapi setiap orang yang hadir pada pagi ini, biarpun mereka yang mengikuti melalui talian, biar Tuhan Engkau terus menyertai mereka. Bapa, berikan kami hati untuk memuji dan memuliakan nama-Mu, dan biar hanya nama-Mu dimuliakan, nama-Mu ditinggikan di tempat ini, Bapa. Kami serahkan semua ini ke tangan-Mu melalui Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Mari kita memulakan kebaktian kita pada pagi ini dengan lagu pembukaan. Haleluya, mari kita memuji. Kata pembuka pada hari ini ialah diambil daripada 1 Korintus bab 3 ayat 16. Tidakkah Anda tahu bahwa Anda adalah bait suci Tuhan dan bahwa Roh Tuhan tinggal di dalam Anda? Sekiranya ada yang menghancurkan bait suci Tuhan, maka Tuhan akan menghancurkannya, karena bait suci Tuhan itu suci dan bait suci Tuhan adalah milikmu. Buku surat kedua, cara keempat, panggilan penyembahan. Kemuliaan Tuhan akan dinyatakan dan segenap manusia akan menyaksikannya. Tuhan itu kekuatan dan mazmurku dan telah menjadi keselamatanku. Tuhan yang mengenal jalan kita telah menyatukan kita bersama-sama. Dari manapun kita datang, jalan kita yang terpisah telah disatukan oleh Kristus. Di dalam Roh-Nya kita telah disatukan. Oleh itu, marilah kita memuji dan mengucapkan syukur kepada Tuhan dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin. Tuhan berserta kamu.
Doa untuk kesucian. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan-Mu. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu yang kudus dengan sempurna, dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Melalui Kristus Tuhan kami. Amin. Doa kemuliaan bersama-sama. Kemuliaan kepada Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera kepada umat-Nya di bumi. Tuhan Allah Raja di surga, Allah dan Bapa yang Maha Kuasa, kami menyembah Engkau, kami bersyukur kepada-Mu, kami memuji Engkau sebab kemuliaan-Mu. Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Bapa, Tuhan Allah, domba Allah yang menanggung dosa dunia, kasihanilah kami. Engkau yang duduk di sebelah kanan Allah Bapa, terimalah doa kami. Engkau sajalah yang kudus, Engkau sajalah Tuhan, Engkau sajalah yang maha tinggi, Yesus Kristus dengan Roh Kudus, dalam kemuliaan Allah Bapa. Amin. Doa khusus sila lihat pada bulletin bersama-sama. Tuhan pencipta kami, yang pada permulaannya memerintahkan cahaya untuk menerangi kegelapan, kami berdoa agar cahaya kemuliaan Injil Kristus akan melenyapkan kegelapan, kejahilan, dan ketidakpercayaan. Terangilah hati kesemua umat-Mu, dan perlihatkanlah kemuliaan-Mu di wajah anak-Mu, Yesus Kristus Tuhan kami, yang hidup dan memerintah bersama-Mu dalam kesatuan Roh Kudus, satu Tuhan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Mari kita terus memuji Tuhan dengan lagu pujian. Haleluya, mari kita terus memuji Tuhan, kita meninggikan nama-Nya di setiap masa dan dimanapun kita berada.
Shalom semua dan selamat sejahtera kepada semua yang berada dalam nama Kristus. Pada hari ini kita bersyukur kerana kita dapat berkumpul dan bersama dengan Tuhan pada hari ini. Dan saya juga bersyukur kerana Tuhan telah berikan kita keselamatan walaupun dalam masalah-masalah yang berlaku dan COVID yang sekarang bertambah dan mungkin kita tidak tenteram ataupun kita takut, tetapi Tuhan telah memberikan kita satu tempat keselamatan dan di mana kita masih lagi berada dalam keperjagaan Tuhan. Jadi kita berterima kasihlah. So pada hari ini kita akan mendengar firman tentang iman. Saya ingin berkongsi tentang iman, di mana saya telah pun berdoa dan saya tidak tahu apa yang perlu saya berkhutbah sebab bacaan pada hari ini adalah sama seperti bacaan masa Advent. Jadi saya rasa apa kita nak bercakap Jadi saya tanya kepada Tuhan dan Tuhan telah menunjukkan saya beberapa ayat tentang iman. Dan saya rasa iman itu penting pada hari ini. Jadi mari kita berdoa sebelum kita mendengar firman Tuhan. Allah Bapa, kami bersyukur Tuhan untuk semua yang telah Engkau berikan pada hari ini apabila kami datang ke hadapan-Mu. Kami ingin berterima kasih untuk pemberian iman, di mana kami berterima kasih kerana Engkau telah memanggil kami ke dalam iman yang benar, di mana kami dapat diselamatkan daripada dunia ini. Tuhan, kami bersyukur juga Tuhan apabila kami dengar firman ini, biarlah firman yang hidup ini akan merubahkan kami untuk datang lebih dekat kepadamu. Dalam nama Yesus Kristus. Amin. Saudara-saudari, pada hari ini kita akan melihat tentang iman. Dan apabila kita bercakap tentang iman, iman adalah satu bahagian yang penting dalam kehidupan kita sebagai seorang Kristian. Kalau kita tak ada kepercayaan, iman adalah kepercayaan. Kalau kita tak ada kepercayaan, saya percaya kita tidak dapat menerima kebenaran daripada Tuhan. Perumpamaan, kalau kita tak percaya bahawa kereta api itu boleh berjalan di atas besi tanpa tayar, kita rasa kita tidak akan naik. Sehingga kita lihat dan kita mengalaminya. Jadi pada hari ini, kepercayaan adalah seperti merasahi apa yang kita dengar. Jadi kalau kita lihat, Alkitab adalah tempat di mana kita menerima atau melihat atau mendengar tentang kebenaran. Dan kamu mengambil kebenaran itu, kamu alaminya. Baru kamu akan percaya. Banyak manusia pada masa ini, kalau kita lihat, mereka dah keluar daripada iman atau kepercayaan mereka sebab mereka rasa kami hanya percaya kepada benda-benda yang kami akan lihat atau sentuh dan sebagainya. Bagaimana nak sentuh iman kalau kita kata Yesus ada di sini? Mana Yesus? Saya nak sentuh Yesus, saya nak tengok Yesus, saya nak Yesus bercakap dengan saya, baru saya akan percaya. Ini adalah kenyataan-kenyataan banyak orang pada hari ini. Sebab tu mereka tidak mau terima agama. Mereka kata agama tu tidak boleh dipercaya. Mereka kata itu adalah angan-angan ataupun amang-amang kosong. Dan pada hari ini, kita sebagai orang Kristian, kita tahu bahawa iman adalah penting. Iman adalah tempat di mana kita menerima kebenaran. Tanpa iman, kita tak ada keselamatan. Pada hari ini kita tak pedulilah. Kita rehat Yesus, tentu Yesus kita. Tapi kita tahu sebab kebenaran itu dah pun dinyatakan. Yesus berada di syurga, dia akan datang kembali. Dia akan datang kembali untuk bawa kita bersamanya. Itu adalah kebenaran. Dan bila kita mengalami kebenaran itu, akan berlaku pelbagai perubahan. Bila kita ada iman. Dan bila kita ada iman, akan berlaku perubahan. Banyak manusia sekarang tak ada perubahan. So mereka tak ada iman. Kalau kamu percaya Yesus, barulah Yesus boleh buat mukjizat. Bila kamu percaya kepada Yesus, baru Yesus akan melakukan semua yang terbaru. Manusia ingat bahawa saya ni orang Kristian. Saya bergenerasi Kristian. Mak bapa Kristian, saya Kristian. Saya pergi gereja. Dan kita rasa sebab kamu pergi buat benda-benda ni, Tuhan kena ingat kamu, Tuhan kena berkat kamu. Tuhan tak ada, dia tak ada pilihan. Jadi dia kena juga buat. Sebab saya dah pergi gereja sudah. Saya masuk gereja sudah. Saya sembahyang sudah. Saya memang masih sampai sekarang Kristian. Walaupun saya tak buat apa-apa pun. Tak ada buat apa-apa pun yang disuruh dalam Bible. Gereja pun setahun sekali saya pergi.
Sepuluhan saya tak bagi. Persembahan wang saya tak bagi. Saya tak libatkan dalam pelayanan. Saya tidak kenal siapa pun. Saya tak kenal pastor. Saya tak kenal family pastor. Itu yang saya selalu rasa susah hati sedikit lah. Bagaimana kamu jadi ahli gereja kadang-kadang saya pun kadang-kadang tidak tahu ini anak siapa. Saya tidak tahu siapa keluarga ini, siapa isteri siapa. Sebab kamu tak kenal saya. Kan, banyak yang tak kenal saya. Dalam gereja kita sendiri ya. Kenapa ya? Sebab kita tak mengambil inisiatif. Jadi iman adalah satu perkara yang penting. Kalau kamu inginkan perhubungan dengan Yesus Kristus, kamu kena ada iman. Tanpa Yesus Kristus dalam hidup kamu, tidak akan ada perubahan. Apapun kita buat, sama ada kita perlukan masalah kewangan, kesihatan dan sebagainya, tidak akan ada perubahan. Doktor, kalau sakit, kita pergi ambil ubat. Doktor bagi ubat. Doktor ambil ini, buat ini, x-ray sana, x-ray sini. Dia tengok sana, dia masuk sana, dia keluar sana pun, dia tidak akan tahu. Dia tidak tahu apakah kehendak Tuhan. Dia tidak tahu kenapa Tuhan lepaskan perkara-perkara ini dalam kehidupan kita. Tapi dia sangka, okey ini penyakit, dia bagi ubat. Tapi Yesus adalah penyembuh kepada penyakit. Bukan doktor tahu. Banyak di antara kita pergi doktor, doktor sudah sembuhkan. Kamu tidak tahu apa yang berlaku di dalam. Hanya Tuhan Yesus Kristus tahu. Sebab itu kita kata, Tuhan sembuhkan saya. Kamu pergi depan doktor, kamu kata sembuhkan saya, dia akan sembuhkan kamu. Dia bagi ubat, tahan sakit. Lepas 4 jam, sakit balik. Tapi Yesus saya, yang saya sembah, dia bagi kamu penyembuhan penuh. Dia ambil penyakit itu, dia buang. Tapi kamu kena kenal dia. Dengan perhubungan yang kamu ada dengan Yesus, akan berlaku perubahan. Jadi pada hari ini, kita akan lihat, melalui iman atau kepercayaan, apa yang saya akan dapat peroleh ya? What can I receive through this faith? Apa saya akan dapat melalui iman ini ya? Jadi buka dengan saya 1 Yohanes 5 ayat 4 hingga 5 ya. Biar saya baca ya. 1 Yohanes 5 bab 5 ayat 4 hingga 5. Saya akan baca. Kerana sesiapa yang lahir daripada Allah menewaskan dunia. Inilah kemenangan yang mengalahkan dunia, iaitu iman kita. Sesiapa yang dapat menewaskan dunia, hanya orang yang percaya bahawa Yesus anak Allah. Jadi, kamu seperti yang Yohanes berkata dalam 1 Yohanes ini, kita lihat, melalui iman kita memperoleh kemenangan. Melalui iman kita memperoleh kemenangan. Kemenangan ini bukan kemenangan di daerah ke atau depan rumah ke, kampung kamu ke. Ini kemenangan menewaskan dunia. Kita bukan bercakap tentang pingat emas yang kita dapat kat sekolah rendah atau tadika. Saya bercakap tentang pingat emas yang saya dapat dalam rekod dunia, di dalam kejohanan dunia. Ada beza kan? Kindergarten dengan kejohanan dunia. Dia dua pun adalah pingat, tapi pingat mana yang berharga? Jadi kemenangan, semua ada kemenangan. Kita dari sejak kita lahirkan kita dah menang. Mengikut saintifik, sebelum kita dibentuk, sebelum manusia lelaki dengan perempuan bersetubuhan dan mereka membentuk menjadi manusia, sebelum itu sebelum kita terjadi pun ada perlumbahan besar. Dan kita menang. Dan selepas menang kita keluar jadi manusia, kita besar. Kita jadi besar, kita jadi manusia, kita lari lagi dalam dunia ini. Kita menang.
Nak kahwin tengok perempuan ni cantik, laki tu cantik, nak kejar dia lah. Jadi kita kerja kuat kita. Lepas tu ada lagi perempuan tengok dia, ada laki. Jadi kita kena buat satu tournament besar kan. Semua pun nak ni. Kita menang, kita dapat hadiah. Handsome punya suami, handsome punya isteri, kan. Kita dapat jadi trofi lah, simpan sana, cantik. Lepas tu kita nak dapat anak. Oh, saya nak dapat 5 anak, 6 anak. Kita ada satu pertandingan dalam keluarga. Siapa dapat anak paling banyak? Tengok-tengok dapat satu anak paling besar pula. Macam itu kita boleh menang. Kat kerja, saya lebih buat kerja kuat depan bos. Jadi bos saya bagi saya bonus. Boleh menang. Kita boleh menang. Kemenangan bukan besar. Tapi saya bercakap tentang kebenaran ataupun kemenangan mengatasi dunia. So pada hari ini, bila kita mengalahkan dunia, maksudnya kita mengalahkan syaitan. Syaitan yang mengkontrolkan semua ya. Dalam dunia ni, syaitan yang kontrol. Jadi kamu kalahkan syaitan. Bayangkan, kita kalahkan syaitan dengan iman. Mas saya selalu ajar saya, tak ada susah kamu nak syaitan lari dari kamu. Kamu kata dalam nama Yesus cukup. Kalau kamu takut nak tidur, saya takut, saya nampak hantu, nampak ni, tutup, takut, ayo. Saya sampai hari ni takut kalau tutup lampu. Jadi saya punya rumah, bilik saya tu selalu ada lampu. Susah, takut dari kecil. Jadi mak saya kata, jangan takut. You kata, dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, ada kemenangan, haleluya. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, iblis dikalahkan. Dalam nama Yesus, Yesus. Lepas tu tak tahulah. Tapi itu ini lagu-lagu yang kita tahu tentang kemenangan. Jadi kemenangan ini hanya diperoleh. Jadi kenapa saya perlukan kemenangan? Saya kalah pun saya tak ada masalah. Saudara-saudari, kalau kita lihat kemenangan maksudnya kamu dapat berdiri di hadapan Tuhan dan syaitan dan dunia ini pergi ke belakang. Kalau kamu tak menang, kamu di belakang syaitan pula. Syaitan, kamu tidak boleh berada dengan syaitan kan? Jadi kamu kena gaduh dengan dia. Gaduh, kena pergi depan. Kamu tidak boleh berada di belakang dia. Kamu ada di depan dia. Hanya dengan itu Tuhan dah boleh berkati kamu. Jadi kamu kena buat satu macam peperangan dengan syaitan. Jadi kamu kena menang. Kalau tak kena menangan, susah. Jadi untuk kemenangan itu, iman kamu perlulah yang kuat. Kalau tengok lipas pun lari, kalau tengok cicak pun kita lari, macam mana nak bergaduh dengan syaitan? Saudara-saudari, seperti nyatakan oleh Yohanes, kita menerima kemenangan. Kemenangan ini melayakkan kamu berada di hadapan Tuhan. Bila kamu berada di hadapan Tuhan, Tuhan dapat memberkati. Dengan itu, kita punya perhubungan itu menjadi penuh dengan Yesus. Tak ada stuck. Banyak di antara kita sudah stuck. Ada dinding besar ini. Ini dunia. Takut naik pun larut kita jatuh. Kita takut nak tembusi. Kalau kamu tembusi dinding ini kamu dapat bersama dengan Yesus. Ada kemenangan. Dan kita perlukan kemenangan. Kalau tak ada kemenangan, hidup kamu tidak akan berubah. Dia akan berada macam ini saja. Statik saja. Nah, kalau kita lihat banyak generasi masih lagi berada dalam keadaan seperti ini Mak bapak susah, anak pun susah, cucu pun susah, cicit pun susah, cicit punya cicit susah, bergenerasi orang susah. Kenapa kita perlu bersusah? Kenapa pula saya tidak boleh mengalami satu keadaan di mana saya mempunyai semuanya dan saya dapat buat semua untuk Tuhan. Saya boleh hidup dengan sepenuhnya. Kenapa ya? Jadi kita perlu menanyakan dalam diri kita. Apakah yang telah pun saya buat?
Kalau kita lihat pada hari ini ya, kalau kamu pergi baca daripada kita punya Gospel today ya, kita punya Injil lah, dia menceritakan tentang 2 orang yang menunggu berpuluh-puluh tahun untuk melihat Yesus. Ada yang bertapa duduk di sana depan bait Tuhan rumah Tuhan selama 70 tahun. Dan dia kata, akhirnya saya dapat lihat Tuhan dan sekarang saya boleh mati. Itu adalah kemenangan saudara-saudari. Kamu buat sampai kamu boleh buat. Itu adalah prinsip saya juga. Selagi saya tidak buat apa yang saya telah pun fikirkan, saya tidak akan tidur, saya tidak akan makan, saya akan menjayakan satu perkara. Saya akan tanyakan kepada Tuhan, saya akan berkata, Tuhan, kamu perlu lakukan semua ini. Dan kalau kita lihat seluruh gereja pada hari ini ya, dan kita masih lagi kekurangan wang, tetapi bagaimana kita dapat, hari semalam kita dapat bayar lebih kurang 25,000 kepada diocese. Kita bayar 25,000 kepada diocese daripada kuota. Kita dah habiskan. Banyak gereja yang tidak dapat bayar selama 6 minggu. Dalam bulan pun tak bayar. Bagaimana St. Andrews bayar? Saya buat ketetapan. Saya kata, Tuhan, kamu telah berikan kita banyak berkat. Saya ingin bagi berkat itu. Saya nak berkongsi berkat itu dengan orang lain di luar. Dan saya ingin berkati. Jadi Tuhan berikan saya semua kemenangan. Tapi pada hari ini, dalam kehidupan seharian pun kita perlukan kemenangan. Bangkitkan iman kamu yang tak kuat. Kuatkan iman kamu. Pergi berperang dengan syaitan. Dapat kemenangan. Berdiri di hadapan Tuhan. Perkara yang kedua, kita lihat dalam Yohanes 8 ayat yang 36. Buka Yohanes. Injil Yohanes 8. Ayat yang ke 36. Yohanes 8:36 ya. Dan dinyatakan bahawa di sini, dengan demikian, jika Ana membebaskanmu, kamu akan bebas sepenuhnya. Ini adalah satu perkara yang besar. Freedom. If the Son release you, you will receive the freedom. Bila Ana melepaskan kamu, kamu akan menerima kebebasan. Kalau kita lihat dalam sejarah di mana semua kerajaan-kerajaan dalam dunia ini, tak ada kerajaan yang tidak dijajah ya. Sekarang semua jajaan, kalau kita lihat Commonwealth, lebih kurang 76 negara yang dijajah oleh British. Kita ada Spain, kita ada Dutch, Belanda, kita ada Portugal. Ini negara yang datang ke negara-negara untuk menjajah mereka ya. Dan kita lihat Jepun, Perang Dunia yang Kedua, Germany. Ini adalah negara-negara yang melibatkan diri dalam penjajahan. Bila kita berkata tentang penjajahan, kita lihat tentang kehilangan identiti kita. Mereka masuk ke Latin America. Sekarang kenapa kita panggil Latin America? Sebab semua yang berada di sana bercakap Latin. Dan siapa yang gunakan Latin? Spain, Portugal, dan ini negara-negara yang gunakan Latin. Jadi kenapa Latin menjadi keutamaan? So mereka datang jajah. Kamu pergi India, ada satu tempat nama Pondicherry. Sekarang dia panggil Puducherry. Tempat ini merupakan tempat jajahan Prancis. Prancis datang sana, dia berjajah di sebelah sana. Orang di sana makan cakap France. Seperti itu juga ya di banyak negara Afrika. Negara Afrika, Latin Amerika habis dijajah. Mereka tak ada kebebasan. Kanada masih lagi dalam jajahan British. Scotland bawa British, Australia bawa British, New Zealand bawa British. Apakah kebebasan? Jadi saudara-saudari, kalau kita lihat, Tuhan berkata, kamu akan dapat kebebasan.
Dan kebebasan itu penuh. Pertama, kita dapat kemenangan. Kedua, kita dapat kebebasan. Kebebasan daripada semua bondage dalam, kalau kita lihat, daripada Keluaran 32:14, kita mendapat satu pengiktirafan bahawa kita mempunyai hak kita sendiri. Tak ada dalam dunia ini boleh berkata, kamu tak ada hak, kamu tidak boleh layak, kamu bukan kamu kafir, kamu orang pariah, dia orang panggil ya. Saudara-saudari, kamu nak panggil apapun kamu panggil lah. Depan nama Yesus, saya sudah ada pembebasan. Saya tidak terbelenggu daripada ucapan ataupun apa-apa orang yang katakan. Saya pernah berdepan dengan orang yang mengutamakan kasta. Kasta di dalam orang India merupakan perpecahan mengikut pekerjaan dan status. Mereka berkata, pastor, bagaimana kamu boleh lepaskan orang kasta rendah dalam gereja? Bagaimana mereka boleh duduk dalam PCC? Saya berkata, apa kamu kata tentang kasta? Saya kata, Tuhan kamu Yesus Kristus penggembala. Penggembala adalah daripada kasta rendah. You boleh mengambil Tuhan daripada kasta rendah kah? Saya tanya dia. Dia marah, dia pergi komplain dengan bishop. Saya tak peduli. Semua mempunyai freedom. Everybody got freedom. You cannot put anybody under anything. Kamu tidak boleh meletakkan siapapun dalam belenggu. Mereka bebas untuk melakukan dalam nama Kristus. Kamu buat, kamu tanggunglah. Kebebasan ini kamu tidak boleh mengambilnya dengan selekeh lah. Seperti minggu lepas saya katakan, kanak-kanak sekarang, tadi semalam, hari ini cikgu panggil, dia kata, mana anak kamu belum lagi masuk, sudah masuk form 1. Saya kata, apa? Mana saya tahu nak masuk form 1 ke mana, sepatutnya kamu yang hantar. Kita sudah tukar, kamu kena bagi handphone kepada anak. Saya sudah susah sekarang. Sebab kena beli handphone bagi anak untuk belajar. Tapi masalahnya, nak belajar kena ada Google, kena ada Telegram. Itu kena masuk SIM card. Masuk SIM card, habis cerita. Dia orang nak pergi Facebook lah, nak pergi WhatsApp lah. Ayah, dalam tradisi keluarga saya, kamu tak lepas form 5, tak ada handphone. Cikgu kata, no, he must have his own phone. So that he can do his work. Ayo, I tell you, saya rasa sungguh susah. Tapi kebebasan itu janganlah disalahgunakannya. For example, Tuhan bagi kamu penyelamatan. Kamu ingat, sekali kamu baptism, kali semua sudah habis. Tak ada, saudara-saudari. Kebebasan itu untuk kamu datang ke hadapan Tuhan. Tuhan lepaskan kamu daripada belenggu supaya kamu datang ke hadapan Tuhan. Kamu datang memuji di hadapan Tuhan. Kamu datang membuat semua di hadapan Tuhan. Kamu datang menyembah Dia. Bawa penyembahan yang terbaik kepada Tuhan. Dan jikalau kamu menyalahgunakan kebebasan itu, kamu akan dibelenggu balik. Seperti orang Yahudi, kita lihat 400 tahun mereka di dalam belenggu. Dan Musa datang menyelamatkan mereka. Tetapi mereka tidak melayan Tuhan dengan baik kan. Mereka buat balik. So mereka memeringah. Cakap. Ini tak cukup. Air tak. Ini tak ni nak. Komplain sana, komplain sini. Apa terjadi tahu? 40 tahun lagi. Mereka pusing kat padang pasir. Sebab mereka Maya cakap mama. Jangan banyak mama. Kita talim mamam saja buka mulut. 40 tahun. 400 tahun belum lagi terima kebebasan. Tuhan bagi mereka pergi ke tempat di mana saya akan limpahkan madu dengan air susu kan. Milk and honey. Ini orang komplain 40 tahun. Lepas 40 tahun semua dah mati. Orang baru saja dah. Pergi masuk sana lagi. Gaduh sampai mereka hilang negara itu. Selepas itu mereka hilang negara itu 1942. Kan? Lebih kurang 2000 tahun mereka kehilangan negara mereka. Roma datang sana, Persia datang sana, Assyria datang sana. Babylon datang sana, habis. Nyanya saja. Kita pun akan berlaku ya. Kebebasan bukan kebebasan penuh.
ada syarat. Apa syarat? Iman kamu. Iman kamu kuat, kebebasan akan terjamin. Kalau iman kamu tak ada, kamu tak ada kebebasan. Okey? Dan ketiga, saya dah habiskan di sini ya. Tidak mau panjang-panjang dalam online dah, supaya kamu punya kerja jugalah pernah dibuat dah. Okey, dan kita lihat bahagian yang terakhir daripada Markus 5:36. Kita lihat daripada Markus 5 ayat yang ke 36. Markus 5:36. Biar saya baca di sini ya. Yesus tidak menghiraukan kata-kata dan dia berkata kepada kata Sauma, jangan takut, percaya sahaja. Bahagian ketiga ya, iman kita ini adalah satu assurance. Ada satu kepastian. Yesus memberi kepastian. Bila iman kamu kuat, Yesus sudah memberi kepastian. Apa dia bagi? Dia kata, jangan takut. Jangan takut untuk apa-apapun. Jangan takut sebab semua sudah ada. Saya akan selamatkan kamu. Iman kamu tu adalah kepastian. When you got faith, assurance is there. He said to them, dia berkata, jangan takut, saya ada di sana. Sudah ada assurance, sudah ada kepastian. Kamu tidak perlu takut. Kamu tidak akan jatuh. Ada satu cerita tentang satu lelaki berayut dekat pokok. Dia jatuh bawah tu tengok ada krokodil, ada buaya besar-besar, dia tunggu nak telan dia. Dia kata, tu ada suara kata, lepaskanlah, saya akan pegang kamu. Dia kata, kalau selepas saya jatuh. Dia kata, saya tidak mau. Dia kata, ada suara kata, lepaskanlah, lepaskan. Dia tidak mau dengar. Akhirnya, dia jatuh dengan pokok sekali, masuk dalam perut buaya lah. Yang suara itu Yesus. Itu iman. Iman kamu kuat, jangan takut. Lakukan. Saya selalu berkata ini kepada gereja. Saya selalu berkata ini kepada PCC. Saya kata, jangan takut. Kamu nak lakukan sesuatu, jangan sangsi. Buat dalam nama Tuhan. Nescaya Tuhan akan lakukannya. Saya rasa kalau saya buka gereja pada hari ini ya, mesti banyak yang akan masuk dalam gereja. Sebab mereka dalam setahun ini ya, ada yang banyak kehilangan banyak perkara. Mereka tengah mencari Tuhan. Tak ada masalah. Tuhan tidak akan menepiskan kamu. Tuhan masih lagi ada berserta dengan kamu. Tapi gunakanlah iman kamu tu. Jangan takut. Percaya kepada Tuhan. Apa yang kamu takut? Kamu takut mati. Pada kamu ada penyakit. Kamu takut kamu tidak akan berkahwin. Kamu takut anak kamu tu tak dapat makan. Kamu takut sebab dalam hidup kamu tu kamu tak berguna. Saudara-saudari, siapa-siapa yang mengingat seperti itu, dalam nama Yesus, pada hari ini Tuhan akan berikan kamu pelepasan. Tuhan akan berikan kamu berkat. Tuhan akan berikan semua yang kamu perlukan. Amin. Kamu tidak perlu takut. Sebab suara daripada Yesus sudah pun berkata, jangan takut. Lakukan apa yang perlu dilakukan. Iman kamu akan memastikan kamu tidak akan terjatuh. Walaupun sedikit iman kamu, bila kamu kuatkannya, kamu dapat robohkan perkara-perkara yang besar. Daud kecil, ambil batu kecil, dia angkat, dia tengok ada gergasi sana. Dia ambil lastik, kena kepala sini, terus dia jatuh. Orang Palestin, orang kecil, jatuhkan gergasi. Bagaimana? Dia percaya. Dia percaya Tuhan ada berserta dengan kamu. Saya percaya Tuhan ada bersama dengan saya. Bagaimana pula kamu ya? So saudara-saudari, pada hari ini saya berdoalah. Semoga iman kamu akan dikuatkan. Saya tahu banyak masalah dalam keluarga, masalah keuangan dan sebagainya. Saya tahu, tetapi iman itu penting daripada semuanya. Dengan iman kamu boleh buat banyak perkara. Sebab dalam semua cerita-cerita yang kita dengar, semua berlaku sebabkan iman. Kepercayaan yang diletakkan kepada Yesus Kristus. Bila Yesus kata,
pergi dalam dunia. Bila Yesus mati, diberi dibangkitkan, dia kata kepada pengikut, pergi. Dan mereka pun pergi. Nah, saya akan berkatakan di sini jugalah, pada tahun ini Tuhan berkata, saya akan melakukan semuanya terbaru. I mean, I'll make everything new, yang baik dan baru. Semua yang kamu ada dalam tahun ini akan dihilangkan, akan dihapuskan. Dan kamu you are going to see a new thing in your life. Kamu akan melihat perkara baru dalam kehidupan kamu. Saya percaya Tuhan akan berkati kamu. Mari kita berdoa. Allah Bapa, kami bersyukur Tuhan untuk semua kebaikan yang telah Engkau berikan. Pada hari ini saya serahkan semua yang mendengar firman ini, biar firman yang hidup ini akan menjadi lebih terang kepada mereka. Tuhan, kuatkan iman mereka agar mereka akan dapat datang kepadamu. Pada hari ini saya serahkan semua yang berada di dalam depan saya ini, Tuhan, berkati mereka dan berkati gereja dan semua pelayanan yang kita lakukan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Tuhan berkati. Sama menyatakan kepercayaan kita dalam pengakuan iman naisi. Kami percaya kepada Allah yang tunggal, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi, bagi semua yang dapat dilihat yang tidak dapat dilihat. Kami percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal dibenarkan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada Allah, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan, bukan dia jadikan, sebagai satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya, untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari surga, dan oleh kuasa oleh Roh Kudus, dilahirkan oleh anak dalam Maria, dan jadi manusia. Karena dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari ketiga dia bangkit pula menurut yang dikuatkan dalam Alkitab. Lalu dia naik ke surga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk mengakhiri baik orang yang hidup maupun yang sudah mati. Dan kerjanya tidak akan berkesudahan. Kami percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak. Serta dengan Bapa dan Anak dia disembah dan dimuliakan. Dia telah firman melalui nabi-nabi. Kami percaya kepada gereja sedunia yang kudus dan daripada rasul-rasul itu. Kami mengaku satu baptisan akan mendatangkan ampunan dosa. Kami menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Mari kita berdoa. Mari kita berdoa. Ya Bapa Syurgawi, kami bersyukur sekali lagi Tuhan atas kesempatan ini untuk kami membawa segala bebenah kami, keperluan kami dan segala keinginan kami kepadamu. Bapa, kami ingin berdoa untuk bangsa dunia, terutama sekali masyarakat Kristen yang seringkali dianiayai setiap hari. Kami berdoa untuk kesehatan mereka, keselamatan mereka, agar mereka diberikan perlindungan dan kedamaian di dalam hidup mereka. Dan kami juga menyerahkan dan berdoa untuk penyakit COVID yang menimpa seluruh dunia. Tuhan, berikan belas kasihan-Mu atas setiap negara dan bangsa yang telah menderita disebabkan penyakit ini Tuhan, supaya mereka Tuhan dapat dipulihkan dan negara dapat dipulihkan dalam keadaan ekonomi, sosial, dan agar setiap masyarakat dapat menjalani kehidupan seperti biasa. Untuk keuskupan wilayah Asia Tenggara, Tuhan kami berdoa untuk Uskup Agung dan Supraga Uskup Semenanjung Selatan, Reverend Jason Severas, Astikan dari Selatan, Ben Bigos John, semua canon, Astikan, clergy, deaconesses, evangelis, lay pastor dan pemimpin visi. Bapa,
kami khususnya menyerahkan dan mengangkat untuk Uskup Dioceses West Malaysia yang baru, Canon Stephen Abara, yang akan ditabis dan ditabalkan pada 1 hari bulan Februari ini. Tuhan, kami berdoa agar Engkau memberikan kekuatan dalam pelayanannya, agar Engkau Tuhan memberikan visi yang baru untuk dia, supaya Tuhan Dioceses Malaysia ini Tuhan akan terus berkembang maju di dalam pelayanan, agar setiap orang khususnya di dalam Malaysia ini dapat mendapat keselamatan daripada. Kami menyerahkan keluarga dia, keselamatan dia ke tangan-Mu Tuhan, dan biar di hari pentabisan yang Tuhan semua program dan rancangan yang disediakan akan berjalan dengan lancar. Kami mohon Roh Kudus-Mu akan menyertai dan mengurapi dia. Untuk gereja kami St. Andrew, kami bersyukur Tuhan ke atas kehidupan keluarga bikal kami, Reverend Isaac dan keluarganya, dan kami berdoa Tuhan supaya Tuhan Engkau terus memelihara kesehatan dan keselamatan mereka. Dan kami juga menyerahkan pemimpin PCC, ahli gereja, keluarga dan rekan-rekan kami. Tuhan, Engkau terus satukan kami supaya kami terus menjadi satu keluarga di dalam Kristus di tempat ini. Biar Bapa, kami dapat melayan komuniti di sekeliling kami di Ulu Tiram ini, agar semua akan mendapat berkat melalui pelayanan kami di Gereja St. Andrew ini. Kami juga bersyukur Bapa atas negara kami Malaysia, di mana kami dapat hidup aman dan makmur hingga ke hari ini. Namun Tuhan, kami mau menyerahkan pemimpin tertinggi kami yang di Pertuan Agung, Sultan-Sultan, Perdana Menteri dan Kabinet. Kami menyerahkan mereka ke tangan-Mu agar Engkau memberikan hikmat dan kebijaksanaan kepada mereka untuk menguruskan dan mentadbir negara ini dengan adil dan saksama, supaya setiap lapisan masyarakat dapat hidup dalam harmoni dan kebahagiaan. Kami juga menyerahkan pertumbuhan ekonomi dan politik serta keselamatan negara kami, khususnya bagi masyarakat di Malaysia ini. Tuhan, berikan pelindungan-Mu, berikan Tuhan berkat-Mu, supaya Tuhan negara kami dapat dipulihkan seperti sedia kala, bahkan setiap masyarakat dapat menikmati berkat-Mu melalui pentadbiran kerajaan kami itu. Hari ini juga Bapa, kami mau mengingati mereka yang sakit dan menderita. Kami mohon untuk kesembuhan dan berkat pemulihan daripada untuk mereka, terutama sekali Deaconesses Samidaya Samuel, Deaconesses Mimi, Mr. Dora Zingham, Mr. Kamalabai, Mr. Gabriel David, Mrs. Mary Laza, Reverend Doding Rito, Mr. Bala Subramaniam, Mrs. Karen Mary Jude, Deaconesses Christine Lee, Mrs. Martabi Ramesh, Mr. Pandit Nyadan, Mr. Albert Edison, Mr. Petrus Maring, Mrs. Prema Pillai, Reverend Ricky Rajendram, Mrs. Paramiswari Baradan, Mrs. Seville Sinaya, Mrs. Dinawati, Mrs. Narayanan, Mr. Narayanan, Mrs. Ruth Rajendurai, Mr. Samuel Punaya, Mr. Philip, Madam Celama, Mr. Sarabanang, dan Madam Tayama Rajendurai. Tuhan, kami serahkan mereka, biar Engkau memulihkan mereka dengan kuasa-Mu Bapa. Untuk mereka yang menyambut hari lahir ataupun birthday, kami bersyukur untuk kehidupan mereka dan berdoa agar mereka Tuhan akan terus mendapat berkat dan akan terus dapat menyembah nama-Mu, akan dapat terus Tuhan menikmati segala rancangan yang telah Kau sediakan untuk mereka, yaitu Samela Gunanan, Madam Christy Tovil. Bapa, Engkau sertailah mereka dalam kehidupan mereka, harian mereka, dan biar keluarga mereka Tuhan dapat menikmati segala berkat yang telah Kau sediakan untuk mereka. Bagi saudara kami yang menyambut hari ulang tahun perkawinan mereka, yaitu Mr. dan Mrs. Ramesh,
Kami berdoa Tuhan agar Engkau terus mengukuhkan ikatan kasih dan dalam kawinan mereka, biar keluarga mereka akan menjadi saksi bagi memuliakan nama-Mu. Berkati keluarga mereka, keselamatan dia, dan juga kesehatan mereka. Kami bersyukur semua atas semua kehidupan mereka selama ini. Terima kasih Bapa, Tuhan oleh rahmat-Mu. Terimalah semua doa ini dari anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat. Amin. Sesiapa yang benar-benar bertobat dari dosanya dan mengasihi serta menolong sesama sendiri dan berniat hendak menjalani hidup yang baru, mengikuti perintah-perintah Tuhan dan mula berjalan menuju ke jalan yang kudus, datang dan dekatilah dengan iman. Dengan imanmu ucapkanlah pengakuan dosa kepada Tuhan yang berkuasa. Bersama kita nyatakan doa pengakuan. Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami yang di syurga, Pencipta kami dan Hakim kami, kami telah berdosa terhadap Engkau dan sesama-sama manusia, baik dalam fikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal atas kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi Anak-Mu Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami yang supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru melalui Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihi kamu, membebaskan kamu dari segala dosa-Mu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia kuatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Sila bangun untuk salam. Kita adalah tubuh Kristus, dalam satu roh kita telah dibaptis. Marilah kita berdamai di antara satu sama lain. Damai sejahtera Tuhan selalu berserta dengan kamu. Begitu juga dengan kamu. Mari kita bersalaman di antara satu sama lain. Kita akan nyanyikan lagu persembahan.
Bersama kita akan nyatakan doa untuk persembahan. B. Tuhan, Engkau besar dan berkuasa, mulia, indah serta agung. Segala yang di langit dan bumi adalah milik-Mu. Segala sesuatu adalah pemberian daripadamu. Kami hanya memulangkan kepadamu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin. Tuhan berserta kamu, Dan beserta kamu juga. angkatlah hatimu. Kami mengangkatnya kepada Tuhan. Marilah kita mengucap syukur kepada Tuhan Allah kita. Adalah patut untuk memberikan syukur dan pujian kepada-Nya. Ia adalah benar tanggungjawab dan kemeriahan kita untuk setiap masa di mana jua, dan untuk berterima kasih dan puji-Mu Bapa yang suci, Bapa di syurga, Allah Maha Kuasa yang kekal abadi, melalui Yesus Kristus, Anak-Mu Tuhan kita. Dia adalah firman yang hidup, melalui jadi permulaan Engkau mencipta semua benda, dan membentuk kami dalam imej Engkau. Melalui Engkau membebaskan kami dari perambahan dosa, benarnya untuk dilahirkan sebagai manusia untuk mati di atas salib. Engkau membangkitnya dari kematian dan permuliakannya pada tangan kanan-Mu yang tertinggi. Melalui Engkau telah mengantar kepada kami kudus Engkau yang suci, dan memberi nyawa dan membuat kami orang yang dimiliki-Mu. Sebab itu kami turut memuji Engkau bersama dengan suara malaikat-malaikat dan semua kaum syurga yang selalu memuji dan membesarkan nama-Mu yang mulia itu. Suci, suci, sucilah Tuhan, Allah dari segala kuasa dan keperkasaan. Syurga dan bumi penuh dengan kemuliaan-Mu. Hosana bagi yang tertinggi. Berbahagialah dia datang dalam nama Allah. Hosana yang tertinggi. Mari kita berdoa. Dengarlah kami yang meminta dengan rendah hati, ya Bapa yang penuh belas kasihan, dan kurniakan supaya melalui kuasa Roh Kudus kami yang menerima kurnia-kurnia ini, roti dan air anggur menurut peraturan Anak-Mu Yesus Kristus Juru Selamat kami, sebagai peringatan akan sengsara dan kematiannya, akan mendapat bahagian dalam tubuh darahnya indah itu. Pada malam Tuhan Yesus Kristus dikhianati, dia mengambil roti dan mengucap syukur, lalu memecah-mecahkan roti itu dan memberinya di antara muridnya sambil berkata, ambil dan makan, ini adalah tubuh aku yang diberikan untuk kamu, buatlah demikian sebagai peringatan akan aku. Begitu juga setelah habis makan, dia mengambil cawan serta mengucap syukur, lalu diberinya kepada muridnya sambil berkata, minumlah ini kamu semua. Ini adalah darahku, darah perjanjian baru dia curahkan bagi kamu dan bagi semua orang untuk pengampunan dosa. Buatlah demikian setiap kali kamu melakukannya sebagai peringatan akan aku. Kristus mati, Kristus bangkit, Kristus akan datang kembali. Oleh itu Bapa di syurga, kita mengingati persembahannya di atas salib yang dibuat sekali untuk semua dan mengisytiharkan kebangkitan kuatnya dan kenaikan yang teragung. Sambil memandang kedatangan agung, kita merayakan dengan roti dan cawan ini satu pengorbanannya yang sempurna. Bersama kita nyatakan, terimalah melaluinya hari tertinggi kami, Penguasaan syukur dan pujian kami. Semasa kami makan dan minum kemuliaan suci-Mu, dalam kehadiran kemuliaan suci-Mu, perbaharunilah kami dengan Roh-Mu, menghidupkan ilham dalam hati kami dengan cinta-Mu, dan menyatukan kami dalam tubuh Anak-Mu, Yesus Kristus Tuhan kami. Melaluinya, dengannya, dan dalamnya dengan kekuatan Roh Kudus bersama semua yang berdiri depan Engkau di bumi dan di syurga, kita puji-Mu Bapa yang Maha Kuasa dengan lagu pujian selama-lamanya. Engkaulah yang punya kerajaan, Kuasa dan kemuliaan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita berdoa seperti diajar oleh Juru Selamat kita. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari.
Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang punya kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Kita memecahkan roti ini untuk mendapat bahagian yang sama dalam tubuh Kristus. Walaupun kita ramai, kita adalah satu tubuh kerana kita mendapat bahagian dari satu roti. Yesus, Hamba Allah, ampunilah kami. Yesus, pembawa dosa kami, ampunilah kami. Yesus, penebus dunia, berilah aman damai-Mu. Kurnia Allah adalah untuk jemaah Allah. Dekatilah dengan iman rendah hati, terimalah tubuh darah ini sebagai peringatan bahwa Kristus mati untuk kamu. Serta terimalah dalam hatimu dengan iman dengan ucapan syukur. Amin. Boleh. Doa selepas perjamuan kudus. Tuhan yang murah hati, dalam perkataan dan Ekaristi, kami telah mengisytiharkan keajaiban kasih-Mu. Bantulah kami untuk menghidupi hari-hari kami, supaya kami menjadi tanda keajaiban-Mu di dunia. Melalui Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Marilah kita nyatakan doa untuk kesyukuran. Allah kekal, Bapa kami yang di syurga, kami mengucapkan terima kasih kepadamu yang telah memberi kami sebagai anggota-anggota hidup Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Kami mengucapkan terima kasih kepadamu yang telah memberi kami makanan rohani
di dalam sakramen dan tubuh darahnya. Utuskanlah kami ke dalam dunia dengan damai, dan kurniakan kami kekuatan dan keteguhan hati untuk mengasihi Engkau dengan sukacita dan hati yang ikhlas. Amin. Doa berkat. Tuhan yang Maha Kuasa dan berkelas kasihan, yang tidak menginginkan kematian orang yang berdosa, tetapi supaya kami berpaling dari kejahatan dan hidup, menerima penyesalan ketaatan kami, mengampunkan dosa-dosa kami, serta oleh kuasa Roh Kudus Dia memulihkan kita supaya kami memperoleh hidup yang baru. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Tuhan berserta kamu dan berserta kami juga. Pergilah dengan damai sejahtera, layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Saudara-saudari, selamat datang, selamat melayari kebaktian kita di gereja kita pada hari ini. Semoga apa yang kita dengar pada hari ini akan membawa berkat kepada kita. Dan pada hari ini ada beberapa pengumuman. Pada 1 hari bulan Februari kita akan adakan pentafsiran untuk bishop kita yang kelima, Canon Stephen Abrao. Jadi kita berdoa untuk upacara kebaktian ini, disebabkan MCO hanya 5 orang saja boleh berada dalam katedral. Disebabkan 5 orang, 3 bishop yang akan dilantik dan juga registrar. Jadi banyak di antara kita akan tertanya-tanya apa berterjadi dalam katedral. Kita tidak tahu. Okey, cameraman tak boleh masuk, technical people cannot masuk. Jadi kita berdoalah. Bishop akan ambil satu gambar dan hantar kepada kita. Okey, kita terpaksa buat kebaktian ini disebabkan undang-undang dalam gereja kita, provinsi kita, dan kita perlukan bishop sebab bishop kita retire bulan November. Kita masih tidak mempunyai bishop lagi. Jadi kita doa. Tetapi upacara yang kedua iaitu dia akan diletakkan di tempatnya, ataupun we call it enthronement. Dia akan duduk di kerusi dia di katedral, dan mungkin kebaktian itu akan ditelevisikan. That means we can see online lah. So kita doalah. Dan kita juga doa untuk negara kita sebabkan COVID sekarang telah terlalu banyak kes. Hari ini lebih daripada 5,800 pada hari ini. Dan dia bertambah. Dan tidak selamat lagi sudahlah. Jadi kita jaga-jaga, kita doa untuk COVID. Dan juga Ahad ini ada Youth AGM. So siapa-siapa yang youth boleh join. Kita akan hantar link ke. Dan juga sesiapa yang belum lagi membayar tithing dengan offering semua tu, bolehlah buat. Kita akan hantar dalam servis ini, kita akan letakkan nombor akaun dan sebagainya. Kalau kamu mempunyai sebarang keperluan pastoral ataupun sesiapa nak doa dan sebagainya, emergency dan sebagainya, sila jumpa dengan Brother Sylvester dan kita akan cuba usahakan walaupun MCO ya. Semoga Tuhan berkati kamu untuk minggu yang akan datang. Kita akan terus berdoa untuk Malaysia dan juga berdoa untuk gereja. Okey, mari kita nyanyikan lagu kesyukuran dan kita akhiri kebaktian pada hari ini.
jauh kami berada, dan juga Tuhan kami terus berdoa untuk negara kami, untuk negara-negara yang dilanda COVID ini Tuhan, untuk geser semakin naik ya Tuhan. Bila Tuhan Engkau terus menyatakan mujizat-Mu Tuhan pada saat ini Bapa. Kau sembuhkanlah mereka yang sakit Tuhan, mereka yang sakit, mereka yang merana Tuhan, mereka yang ditimpa masalah Tuhan pada saat ini Tuhan. Kami berdoa buat mereka ya Tuhan, biar Kau tidak meninggalkan mereka Tuhan. Kami percaya tangan-Mu akan terus memimpin mereka Tuhan. Berkatilah kami pada minggu yang akan datang. Bila kami terus dipimpin oleh-Mu dan setiap apa yang kami lakukan, bila kami terus dijaga oleh-Mu ya Tuhan. Berkatilah perjalanan pulang kami ya Tuhan. Bila kami semua yang berada di rumah akan terus selamat Tuhan, akan terus diberkati dan dibungkus dengan kuasa darah-Mu ya Tuhan. Kami naikkan doa ini melalui nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin.